Baik, pada hari Jumaat yang penuh barakah ini, elok kiranya kita menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW untuk kita memperoleh pahala yang berlipat kali ganda. Tapi sebelum kita menghidupkan ataupun mengamalkan sunnah-sunnah tersebut, perlu untuk kita terlebih dahulu memahami dan juga ada ilmu tentang sunnah-sunnah tersebut. Jadi, Syarikat Telaga Biru telah pun mengambil inisiatif untuk menganjurkan satu program yang dinamakan Sunnahmu Amalanku. Ya, jadi kita bersama-sama dengan tetamu kita pada waktu ini, Datuk Dr. Zazan Muhammad. ...garak urusan Telaga Biru sendiri yang berhad. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tahu. Assalamualaikum. Ya, saya ingat tahu, pada satu ketika dahulu, hmm. saya memang peminat tega majalah Solusi. Majalah solusi ini. Sekarang hmm. ini begitu banyak bahan bacaan hmm. dan rasanya tak perlu kita tinggalkan... sebanyak majalah Solusi ini yang mempunyai hmm. pelbagai informasi... ...yang menarik dan pastinya ia berkaitan juga dengan sunnah mu'amalanku. Jadi hmm. kalau kita boleh kongsikan atau mengenai secara ringkas... ...mengenai program ini hmm. dan juga kaitannya dengan majalah Solusi. Ya. Hmm. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita perhatikan dalam kehidupan pada ini, banyak orang nak mengamalkan sunnah. Yeah. Ya, Bagaimana bahan bacaan yang boleh kita lihat dalam media sosial dan sebagainya. WhatsApp pun macam-macam orang hantar. Mm, Tapi sejauh mana kebenaran, keaslian bahan yang dimaksudkan itu. Mm. Ya, sebagai contoh saya beri kepada tuan-tuan perempuan mm. sekalian eh? mm. katalah seorang kata saya nak mengamal sunnah Nabi yeah. iaitu uh, berambut panjang bagi orang lelaki sebagai mm. contohnya mm. kemudian beramut panjang baju koyak rabak dan sebagainya duduk di tepi jalan kita kata kita, mm. kita nak mengamal sunnah mm. jadi sebenarnya sunnah Nabi ini dia diamalkan dalam satu untuk package yeah. yang perlu kita ada satu panduan itu sebab kita nak membudayakan di kalangan uh, masyarakat Malaysia ini, masyarakat membaca mm. dan saya pun kerap pergi ke pesa-pesa buku antarabangsa mm. yang ter saya pergi ke Jakarta Sebelum itu ke London. Saya lihat bagaimana masyarakat maju, mereka tidak pernah mengkesampingkan buku. Ya. ya, Jadi buku ini menjadi satu bahan hadiah pada hari perkahwinan, bahan hadiah pada hari kelahiran, bahan hadiah ketika masuk rumah baru. Ya, Jadi sikap seperti ini sebenarnya dah lama diajar dalam Al-Quran itu 1400 tahun yang lampau. Bila Allah menurunkan surah Iqra' Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Iqra' wa rabbukal akram 'allama bil qalam. Maknanya nak jadi orang yang hebat, orang yang Uh, maju kita hmm. mesti membaca. Hmm. Ya kita jadi lihat masyarakat Jepun sebagai contohnya apakah sebab mereka menjadi satu bangsa yang hmm. dah begitu dominan dalam bentuk hmm. teknologi dan sebagainya. Hmm. Tak lain tak bukan kerana semangat membaca yang telah pun hmm. uh, disuburkan dalam diri masyarakat hmm. daripada kecil-kecil lagi. Hmm. Jadi uh, itu sebabnya bila kita mengadakan program Sunnah Muamalahku yang telah masuk musim ketiga ni hmm. yang ke udara pada hari yang Khamis dan Jumat selepas waktu perdana ni hmm. tak lain tak bukan nak mengajak masyarakat kita mesra dengan baca. Hmm. Ha, jadi bila majalah solusi ni sebagai contohnya pada isu yang kita bawa ini dah ada masjid yang baru dalam rebranding yang baru kita lakukan mm. setiap benda itu perlu pada rebranding ya. Yeah. Yang... Yeah. Jadi pendekatan yang kita ambil setiap, sentiasa mesra pada pembaca mm. dengan gambar-gambar yang dikemukakan berwarna, doa-doa yang dibawakan, mm. kemudian uh, perbincangan dengan orang-orang yang berkeahlian. <laughs> jadi kemudian jadi kalau kita lihat dalam kehidupan ini semua orang sibuk kan. Ya. Yeah. Uh, tapi bila mungkin ramai tak dapat melakukan aktiviti di luar, mungkin ada hikmah hadis sebalik apa yang berlaku yang yeah. Allah tetapkan dengan mobaq um, yang laku kita minta kepada Allah supaya kita selamat keluarga kita yang akrab mungkin kita selamat semua <tuh -tuh. ramai masyarakat Malaysia dan juga rakyat di sini selamat <tuh -tuh. tapi jangan kesampingkan baca langkah baiknya kalau kita tidak tidur pada satu malam ya. kata Imam ya. Ahmad bin Hambal seorang tokoh ilmu yang terkemuka Imam Ahli ya. sunnah jangan kau tidur pada satu malam sedara, melainkan kau dapat satu bahan baru yang menyebabkan kau faham lebih dan mendekatkan dirimu kepada Allah mm -hmm. maka engkau akan jadi orang paling bahagia. Baik. Ha jadi kalau kita lihat sebagai contohnya bagaimana kan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mendepani uh, situasi masyarakat majmuk. Tadi kita dengar ah uh, نائب chancellor UPSI menceritakan keperluan kita dalam kemajmukan yang ada ni untuk jadi orang yang sedar diri yeah. bagaimana kita nak maju ke hadapan jadi kita baca dalam hadis nabi Rupa rupanya nabi semasa sampai sahaja di madinah dalam sosial ini menerangkan bagaimana terbukanya nabi dalam bentuk uh, kemajuan tamadun dan uh, bersaing dengan bangsa-bangsa lain iaitu bangsa Yahudi yang di Madinah sangat masyhur dengan peniagaan maka nabi telah mencari memilih budak-budak yang bijak di kalangan anak sahabat ni untuk belajar bahasa Yahudi Mm -hmm. Dan seorang daripadanya bersama Zahid bin Sabit huh? Menguasai bahasa Surianya Yahudi hari itu dalam masa Kurang daripada 14 hari mm -hmm. ha, Tengok, mm -hmm. menulis, membaca dan bercakap Man. Jadi dalam macam susu ini kita cuba tekankan aspek motivasi, fardu ain, sirah nabi. Kemudian bagaimana kita nak jadi pemimpin, leadership, quality yeah. pun kita tekankan. Uh -uh. Tafsir Quran tidak kita kesampingkan. Mm -hmm. Jadi all in one kita cuba bawa maklumat ini secara glance through. Mm -hmm. Bila seseorang itu baca mudah-mudahan dia pergi uh, me mendalami lebih dalam lagi dalam buku-buku, turas ataupun kitab-kitab yang ada. Dan tak cukup kita adakan program Sunnah muamalanku dengan backup ataupun sponsor daripada Bank Muamalat. Alhamdulillah sudah mm -hmm. masuk tahun ketiga mm -hmm. dengan tujuan kita dapat melakonkan semula kehidupan mm -hmm. Nabi kita selama mm -hmm. itu. Bagaimana mm -hmm. Nabi pegang anak-anak? Fahya, -anak, mm -hmm. bagaimana mm -hmm. Nabi peluk para sahabat? Bagaimana dalam situasi tertentu Nabi uh, menangis? Mm -hmm. Bagaimana Nabi menegur para sahabat yang berniaga yang ada melakukan kesilapan, mungkin manipulasi harga dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi kita bawa benda bersifat teori dan kita cuba amalkan dalam program sunahmu amalan itu. Ini. Saya tertarik dengan apa yang dikatakan oleh Dato' Roter tadi berkenaan dengan pemudayaan amalan membaca tahun ini uh, kita uh galakkan kempen Kuala Lumpur Membaca 2020 dan juga kena juga cuti sekolah ini. Tak kala hmm. kita nak mendidik anak-anak, uh, berilah mereka bahan bacaan berbanding uh, gadget dan sebagainya. Yeah. Uh, menariknya, majalah Solusi ini, kita lihat dah banyak sebenarnya. Uh, dah lama ada di pasaran. 12 tahun. 12 tahun ada di hmm. pasaran. Cukup-cukup menarik sekali. Tak kala kita tahu sekarang ini uh, industri penerbitan buku uh, agak goyah sedikit hmm. tapi masih lagi kekal uh, diterbitkan sehingga kini. Uh, sejarah sedikit dan apa apa yang menarik je macam solusi ini selain apa yang dari katakan oleh Datuk Doktor tadi? Ya, sama lebih 10 tahun tadi dan 12 tahun tadi yeah. ni kita telah pun berjaya menjalankan satu tanggungjawab mm -hmm. Farbu Kifayah ni untuk mengajar orang baca mm -hmm. dan pernah satu masa tu kita mencapai uh, peningkatan yang sangat luar biasa ya, sambutan ya. daripada orang ramai dengan sokongan media juga of course mm -hmm. ya alhamdulillah kita pernah mencapai lebih daripada setengah juta pembaca ya wow. pada satu-satu keluaran mm -hmm. ha ya jadi kalau kita perhatikan uh, majalah sulusi ini pengisiannya kita jadikan dia bahan-bahan bersifat amalan amali ia bukan sebuah teori yeah. jadi kalau menyentuh tentang isu-isu yang bersifat pemikiran dan sebagainya itu adalah level masyarakat yang berada di policy makers mm -hmm. yang ada dalam majlis ini bagaimana kita boleh digest kita boleh amalkan segera mm -hmm. kalau contohnya bab tayamum, kita tunjukkan tayammum mm -hmm. dan kalau kita menceritakan tentang perniagaan kita tunjuk show how uh, know how step by step satu persatu yeah. dan uh, seperti yang telah kita gambarkan tadi kita rasa kepada solusi ini adalah Quran, hadis, fatwa para ulama dan kemudian pelaksanaan itu mengikut daripada ...kacamata orang yang berjaya, para ilmuwan ni dan pada alhamdulillah pada hari ini kita cuba galakkan lagi hmm. masyarakat di luar sana cikgu-cikgu sekolah-sekolah hmm. ya sekolah-sekolah adalah tempat yang paling merupakan lubuk kepada ilmu. Kadang-kadang guru-guru ni mereka ketandusan idea kerana hmm. ilmu yang ada dalam akademik tu kita bimbang anak-anak lebih di hmm. difokuskan kepada kejayaan bersifat A sahaja. Mereka hmm. tidak tahu bagaimana nak bergaul dengan orang lain. Yeah. Hmm. Jadi bila ada majalah usi ni dalam kelas sebagai contoh apa salahnya kalau seseorang guru membuka sekejap kita baca kisah seorang budak hmm berbangsa beragama Yahudi yang Nabi sayang kepadanya mm -hmm. dan kemudian Nabi memujuknya uh, untuk mati dalam Islam. Yeah. Jadi cerita-cerita itu -cerita ada kaitan dengan persekitaran kita. Mm -hmm. Jadi kita mengharapkan dalam pendekatan ini ambil dalam majlis susi ini, ia menjadi sambutan kepada sekolah-sekolah masjid-masjid ia dan masjid-masjid yang memiliki wang yang banyak, mudah-mudahan mereka dapat melanggan majalah ini, mm -hmm. datang mungkin apabila sesuatu ustaz tidak hadir ke kuliah, mm -hmm. imam itu pun boleh menyampaikan bahan yang terdapat dalam majlis susi ini. Ya. Jadi bererti dia satu rujukan mudah-mudahan yang menjadi satu rujukan mesti wajib di mana sahaja organisasi ataupun jabatan ataupun sekolah. Jadi kita amat mengharapkan sokongan daripada tuan-tuan dan kempen kita sedang adakan sekarang dan daura daurah-daurah yang kita buat. Daurah ini adalah diskusi kitab contohnya ya semua orang kenal Imam Ghazali hmm. tapi kita tak tahu ada kitab Imam Ghazali bertajuk Hidayatul Hidayah. Hmm. Ha, jadi orang Pahang banyak menjemput Telaga biru untuk hmm. kita mengadakan daurah ni alhamdulillah. alhamdulillah. Terima kasih ya. orang Pahang ya. Ada hmm. Masjid Temeluh Jaya yang sangat aktif semayang subuhnya pun macam Jumaatlah alhamdulillah. mereka. Jadi mereka mengadakan program ni kita hadir. Bila kita hadir kita galakkan yang datang tu untuk terus membaca, amalkan semangat membaca. Langganlah solusi. Jadi pada harga yang begitu murah dalam daur daura yang diadakan kurang daripada RM100 mereka dapat majalah yang dihantar ke rumah terus hmm. berbaloi. Ha. -ha hmm. Jadi kalau sekolah mungkin kesibukan cikgu-cikgu tak sempat nak pergi ke kedai. Hmm. Jadi terus pos ini sampai ke tempat mereka masing-masing. Hmm. Hmm. Kalau kita ayah ibu pun ke rumah kita tak sempat nak baca kitab-kitab yang besar. Hmm. Jangan tidur pada satu malam, kita panggil anak-anak kita, pasangan kita, mari kita dengar sikit usrah. Yang saya nak sampaikan tentang jangan jadikan diri kita bahan bakar api neraka sebagai contohnya yeah. kan. Sangat-sangat yeah. yeah. sangat bermanfaat. Uh -huh. Datuk kalau kita boleh kongsikan, um, Iban Nia pada yang seri ketiga 135 telah di, diubah yeah. jadi yang baru. Ini yeah. kira satu yeah. branding yang baru. Yeah. Jadi sebenarnya apa perbezaan uh, dan juga kelainan yang ditampilkan untuk yang terkini yang terbaru yeah. ini? Uh, yang pertama fizikalnya, outlooknya kita nak bagi nampak lain. Uh -huh. Yang kedua konten dalamnya pun, maklumlah manusia itu berubah, kita jemput uh -huh. orang-orang uh -huh. muda yeah. Yeah, macam uh, moderator kita ada pada ini untuk menulis bersama-sama uh -huh. kerana dengan adanya bahan itu mesti buat fresh. Yeah. Mungkin dipersembahkan oleh seorang yang sudah usia lebih 40 macam saya, agak lain daripada orang muda-muda tulis. Uh -huh. Jadi pandangan-pandangan ini perlu diperbagaikan, diperbaharui. Dia pakaian, pakaian ilmu pakaian sebenarnya. Yeah, yeah. Pakaian mencantikkan kita, demikian juga ilmu menjadikan kita lebih beradab. Yeah. Cuma suasananya berubah. Mungkin pada waktu ini orang suka pakaian warna biru, mungkin pada waktu ini orang suka warna putih. Jadi ilmu itu bersifatnya sama, cuma pemakaiannya, penyampaiannya, presentasinya, kita perbaharui dengan penulis-penulis baru. Mm -hmm. Jadi dengan rebranding yang dilakukan ini, mudah-mudahan para baca di luar sana dapat satu nafas baru bagaimana nak beramal, memahami dan mm -hmm. seterusnya menghayati dan memudayakan dalam kehidupan insyaAllah baik mm -hmm. jadi uh, jangan jadikan alasan uh, untuk anda tidak mengambil ataupun memanfaatkan apa saja input yang ada dalam majalah solusi ini betul uh, dah kena pun dengan in, dah in trend orang kata untuk uh, mendekati golongan muda menerusi pembaharuan dari segi grafik uh, dari segi penulis-penulisnya mm -hmm. uh, boleh juga anda lakukan bukan sahaja di sekolah di tempat kerja imam di masjid pun boleh uh, yang penting anak-anak lepas ni uh, kalau ibu bapa nak ada story uh, sebelum tidur tak payahlah kalau kita Cinderella atau sebagainya oh, kita tak pakai solusi betul sebab ini. kalau ikutkan 2008 hmm. eh bermakna itulah seawalnya saya membaca dalam solusi hmm. ini hmm. dan uh, hmm. dan ini hmm. menimbulkan kembali uh, sebab kita ada bahan bacaan yang lain-lain yeah. juga betul. jadi tertinggal ketika ke solusi hmm. dan ini mengembalikan saya dan kembali saya ini. nak baca balik Insyaallah. Okay. Insya Baik. Tak dapatkan info lanjut pergi ke www.telagabiru.net.my. Facebook pun ada Telaga Biru Fan Club, Ustaz mm Datuk Dr. Zahzan Muhammad di PSM pun ada Instagram Telaga Biru Fan Club dan juga Ustaz Zahzan. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak Datuk Dr. Zahzan. Terima kasih banyak. Baik.